Baik, kita ke laporan berikutnya. Sidang Kemuncak Perniagaan Antarabangsa Selangor atau SIBS 2021 yang dilaksanakan secara hibrid di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur pada 18 hingga 21 November lepas berjaya merekodkan sebanyak RM217.6 juta potensi jualan. Exco Industri Perdagangan dan Perdagangan Selangor, Datuk Teng Chak Kim berkata, rekod tersebut hampir mencecah rekod jualan SIBS 2019 iaitu sebanyak RM247 juta. Katanya, ia merupakan satu pencapaian yang baik memandangkan program pada tahun ini diadakan ketika negara masih berdepan dengan pandemik COVID-19. Kita telah pun berjaya mengumpulkan seramai 494 gerai untuk pameran fizikal dan juga sejumlah 623 gerai atas talian atau gerai virtual. Ini adalah satu kejayaan bagi SIBS ini. Terdapat 30 pembeli daripada 4 negara yang telah pun berdaftar dan menyertai business matching session, sesi business matching ini yang diadakan di day 1 KLCC semasa pameran tersebut. Sementara 164 pembeli daripada 31 negara telah pun berdaftar dan ambil bahagian dalam business matching secara online, secara atas talian. Katanya, sidang kemuncak yang diadakan selama 4 hari itu dihadiri seramai 25,410 pengunjung dan melepasi sasaran awal sebanyak 10,000 pengunjung yang terdiri daripada pemilik perniagaan, pengimport, pemborong, pengedar, peruncit dan orang awam. Beliau berkata, SIBS 2022 akan kembali pada 6 hingga 9 Oktober 2022 di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur. Dalam pada itu, Teng berkata, SIS 2021 yang diadakan di Pusat Penerbangan Serantau Skypark Subang pada 25 hingga 27 November lepas menerima seramai 4,987 pengunjung dan menghimpunkan 43 peserta dari 7 negara yang mewakili industri aeroangkasa dan penerbangan dunia. Katanya, sebanyak 18 buah pesawat statik telah dipamerkan, antaranya jet komersial E195E2 dari Embraer, P625 Gokpei dari Turkish Aerospace, Piaggio P180 Avanti Evo dari Piaggio Aerospace, Airbus Helicopters AS350 Accurial dan lain-lain. Pada acara sama, katanya, sebanyak 13 memorandum persefahaman MOU mengenai pelbagai kerjasama daripada subsektor industri aeroangkasa telah ditandatangani, termasuk usaha sama pembangunan tenaga kerja vocational untuk industri aeroangkasa, pembangunan pusat kecemerlangan drone Selangor, perbaikan dan pengendalian operasi MRO untuk drone dan cadangan pembangunan kemudahan pembuatan pesawat laut. Teng berkata, edisi kedua SIS akan diadakan di Subang bermula 8 hingga 10 September tahun depan.